Deadly Sonata. Deadly Sonata ibarat macam fan shot juga. Ya, yeah, ya. Yeah. Tapi yeah, agak bagus ke kalau Grand ke pakai flame shot? Pada saya sekarang lima-lima pakai flame shot pun boleh. flame shot. Dah rendah boleh torak orang, yes. Jarak jauh. Dia punya jarak dia kalau macam Sina punya rally. Agak annoying lah, agak annoying. So saya pun setuju yang Grand senang di counter tetapi masih kuat. Masih kuat. Okey, di luar sana sekarang pada kawan-kawan sana di luar sana, kau orang boleh pakai. Kau orang boleh pakai meta 5 lebih cuma meta masuk. Okey, apa yang kita nampak kat sini masing-masing mengekalkan position untuk mengambil buff untuk diorang punya carry. Dan kita akan start dengan tag mid squad akan clear dan nampak gaya tak ada sesuatu yang kacau hanya daripada bahagian sembang sawan. Orang fokus dekat buff dan Haji dia cuba untuk pun ada jaya tapi tak dapat tapi sikit. Tapi kalau Haji mendapatkan buff merah tu memang itu untuk lah the best variety kita ya, boleh gradingkan Haji memang nice. Haji adalah orang yang comel betul Lapel. Ya betul, sekarang kita tengok Rush Makarov. Dia berjaya untuk larikan diri. Dia dikejar oleh Belleric dan juga Abel tadi. Ya, Abel akan main main. Sekarang ni squad dan juga Dominic akan cover kat bahagian dan kali ni menggunakan Mark Leleh dia. Itu dia hook seorang Haji kepada Grants. Oh, Grants terselamat daripada matian daripada tu dua damage Yeah. Kena daripada hero dengan tower. Selamat. Oh, tapi Tomen masih lagi dalam keadaan yang sangat bahaya. First blood diberikan kepada Don Toxic. Don Toxic. Ya, bila kita nampak tadi itu orang kata terlebih, terlampau out positioning. Betul. Tapi nampak macam Haji dengan Rush. Diorang memang dah training diorang punya combo ni. Sebab kita nampak bila Rush dah dapat stun, Haji cepat-cepat menggunakan hook flicker. Tapi kat sini kita nampak memang chemistry yang baik antara Haji dengan Rush Makarov . Ini sepatutnya tadi hook. Ini ML rosak ni. Rasanya diorang ni perlu dia kata aku stun, kalau aku stun kena kau hook Haji. Yes. Ha, macam yes. Tu. Lepas tu aku burst. Apa benda macam tu. Ramai orang cakap tapi susah nak buat. Tapi diorang dah nampak yang diorang punya timing dah cantik. Tengok balik dekat atas Rush Makarov dengan Grants. Tengok adakah Haji akan mampu? Rush damage dia terlampau tinggi. Grants sikit lagi kena stun dan kena dia punya mati. Macam mana hook tak kena? Itu pun dia punya Toxic masuk ke dalam, berjaya untuk dapatkan Tomen. Okey, apa yang nampak tadi hook tak sebab apa hook tak kena tapi skill Rush sudah berkenan daripada Grants tu. Dia mati lepas tu hook sampai tak ada, orang tu dah tak ada. Rush Makarov agak bahaya juga menggunakan Selina sangat-sangat kuat Aceh. Oh, kau tengok. Kau nampak rumahnya combo tu. Dia dapat stun, lepas tu Haji dapat hook. Memang diorang macam boleh baca masa depan. Itu adalah combo biasa yang kita buat selalu lapin. Dulu yang kita main kat ranks, benda yang sama kita buat. Betul. Awak guna ABC Blade, saya hook. Benda yang sama. Dan kita tengok Don Toxic berjaya untuk dapat gambar. Ini pada saya trade yang sangat-sangat untung. Walaupun Scott akan mati. Oi, mati Scott. Walaupun Scott akan mati tapi dia apa yang kita nampak tadi, dia tolak Pasha jauh daripada buff. Ingatkan nak orang kata apa resetkan buff tu. Tapi last ada lag sikit. Ada lag sikitlah. Nampak macam dia gila combo tadi juga gerak. Yang penting Rush. Nampak tak flame shot? Sangat annoying. Ya, yeah, very annoying. Saya sendiri sebagai tank agak benci. Saya nak start war gitu. Tapi saya dapat rasakan akan datang flame shot akan dinner. Okay. Dan akan tidak digunakan. Confirm kan? Ya, confirm. Kalau tak kena nerf memang ada something. Ada something yang buat. Mungkin flame shot tu ditukarkan kepada paling lembing ke? Ya, Haji tadi hampir untuk sekatkan komen dekat situ. Tengok ramai orang daripada bahagian bos musuh. Okay, untuk dapatkan seseorang Grants. Adakah dia akan sempat Sina tetapi arah yang salah jadi gigit dan Grants HP sangat low. Killing spree diberikan kepada Hellcat. Satu hook yang cantik daripada Haji Rusa. Killing spree diberikan kepada Rush. Dan mereka dah betul-betul dominate lane Rush dengan Haji dekat atas ni, Jeb. Okay, sekarang ni agak sukar untuk bahasawan untuk mengekalkan kembali comeback. Sebab bos tu telah mendominate semua. Petition diorang, betul? Ya. Setiap lane, diorang menang. Ini walaupun penjahat tak ada dapat apa-apa kill kat bawah. Tapi Leomord asalkan dia boleh farm dengan selamat, lama-lama dia akan jadi kuat. Tapi apa yang saya nampak
Di sini bagi saya draft ada masalah sedikit. Sebab bagi saya, ini bagi saya, Grimes nak melakukan initiating, tapi bila dia nak buat satu initiating, dia tak boleh nak buat sebab ada Haji. Ya. Yeah. Haji boleh menggigit dia. Betul. Yeah. Apa nama gigit tu? Saya pun lupa. Tak apa, kita panggil gigit sajalah. Gigit je lah. Unstoppable diberikan kepada Dr. C, dan Dr. C tengah lawan dengan Haji. Muhammad Abir tengah enter dari belakang. Dr. C HP sangat-sangat rendah, tapi dia berjaya untuk melarikan diri. Bloody Massacre tu nama ulti dia. Baru tengok. Tapi kat sini mungkin Bob Basawan akan kekalkan farm lagi untuk mencarikan kekalkan kedudukan duit diorang. Tapi kat sini beza duit dalam tak banyak sangat. Dalam berapa ni? Dalam 3,000 lebih. 3,000 lebih. Tengok penjahat dan juga Scott. Usul lalat! Untuk lalat. Oh, dia disekat oleh Scott. Penjahat dapat satu kill di situ. Scott memang bola lah pakai. Scott, pakai dia tak cerita saya ajar dia sebelum ni eh. Kat Tintam Agung. Kalau awak tak ajar dia, dia tak pakai Akai ni. Sebelum ni Scott boleh main digi high loss, digi high loss. Tapi lain macam pula sekarang Scott ni. Tapi sekarang Akai Scott lebih tinggi pada saya lah sekarang. Oh iya ke? Sangat-sangat mantap. Ini orang acah-acah nak rendah diri dia. Tapi kita tengok Haji. Okay, kita tengok sekarang ni Tomen tak nampak apa-apa. Tomen digigit. Purify untuk lari kali. Tapi tu tak mati. Tapi memang tak boleh buat apa-apa lah. Kalau Franco menggunakan dia punya ultimate dia, memang siapa-siapa hero yang guna Purify, apa-apa sekalipun yang boleh lari, tak boleh lari sebab dia instant lock eh. Sekarang ni Scott dia cuba. Sekejap dia tolak Abel. Dia pastikan tower dia selamat. Dalam selamat. Tapi kenapa dia tolak Abel? Sedangkan satu crit tu ada di depan. Patutnya adakah patut dia tolak Abel atau dia tolak tu? Sekarang ni kita nampak dia luar daripada disekat. Yomoy HP rendah, dia dikejar oleh Usop Lalat. Usop Lalat antara empat orang bos rusuh dan dia akan Usop Lalat dapat berjaya melarikan diri. Ni Grants cuba selamatkan diri menggunakan Jin. Tu Tomen sudah sampai. Ya itu dah hood, dia kena boleh rebus Aceh. Ya. Haji berjaya untuk dapatkan diri Tomen. Dari Sonata dikeluarkan untuk jumpa berskan siapa. Tapi Dontok Si masuk ke dalam goal light diberikan kepada diberikan daripada untuk Dontok Si. Ya, sekarang ini Grants cuba untuk melarikan diri. Tapi sia-sia saja double kill diberikan kepada Hellcurt. Mantap! 14-4, 10 kill difference sekarang ni, Jeb. Ya. Nampak gayanya game ni jauh beza daripada game pertama. Tetapi hari ni dua comeback kita dah nampak je. Adakah ini akan jadi comeback ketiga? Mungkin Tomen menggunakan Granger dapat sesuatu. Tapi dengan skor 0-4-1 macam agak susah tapi lah untuk comeback. Bagi saya lah untuk bawah sama agak sukar lah saya kalau nak bawa comeback. Dia orang nak cuba defend tapi tak boleh juga. Sebab mungkin kehilangan gol. Tapi kita tahu. Kehilangan gol tu satu. Lagi satu betul cakap Jeb. Sangat susah untuk France start apa-apa. Dia masuk, dia akan kena bloody massacre daripada Frank. Grants pun tak boleh memulakan ini nampak kena menangkap hero enemy. Tapi taulah, dia kiranya bahasawan ni mengharapkan keajaiban eh. Ya memang dia orang harapkan istik daripada Grants, daripada ke, daripada Scott ke, daripada Haji ke, apa-apa mistik je lah pun. Tapi bos sekarang ni dia orang main dengan sangat-sangat kemas. Masih sekarang ramai. Grants cuba masuk ya, ke dalam itu dah. Dia berjaya tetapi dia tangkap Haji sahaja. Scott dekat belakang kacau backline rush. Cuba untuk sekat ke siapa. Berjahat dah panggil Barbil. Sudah ada damage kepada itu yang tak ada benda-benda ya, legendary diberikan kepada Hellcurt. Hellcurt lagi sekali kejar Abel. Dan Hellcurt akan dapat double kill. Don't toxic sekarang ni. Don't toxic sepuluh bos. Antara KDA yang orang kata memang dah terlampau fat. KDA teragung tapi bahagian bagus punya. KDA teragung tapi bagus lah. Jangan lock aku Hellcurt. Jangan lock aku Hellcurt. Nampak? Terlampau sakit. Tomen pun tak boleh tahan guys. Tomen 0-5-2. Betul tu bully tapi pada saya Hellcurt dia dah start okay. Hujung-hujung ni tapi awal-awal tu rush Minecraft dengan Haji. Diorang betul-betul secure diorang punya lane. Pastikan Tomen tak boleh nak farm langsung. Tapi apa yang kita nampak memang orang kata itulah orang kata kalau nak main professional player ni main eh. Ya, dia memberi dia beri kuat kepada Hellcurt saja. Sekarang ni kita tengok Scott cuba jauhkan Grants jauh daripada team dia. Kalau Scott mati dah pun tak apa, dia selamatkan kawan-kawan dia. Tapi okay, adakah ini comeback? Ya. Lepas kawan-kawan. Ini dah kita nampak slow-slow ada mistake. Scott masih hidup. Apa benda ni? My hack ke? Kita tengok sikit item dia. Lord, dia pakai support. Dia cuma ada Oracle je. Tapi dia tengah on the way membuat dominant. So
untuk bertahan critical daripada seorang Tom. Ini pun tak silap saya, nanti sekarang critical dia akan buang sebenarnya. Critical akan buang? Aduh. Dia akan tukar. Dia akan pergi kat Twilight Armor. Twilight Armor? Jadi kat sini Twilight Armor adalah hero antara item yang tahan critical lah. Ha, selepas ni. Kira okay. Item tank pun diorang nak revamp sikit. Oh, okay. So sekarang ni kita tengok Haji X Russo tengah toxic tu. Main-main recall, main-main emote, apa benda GG. Alah Haji. Oi, hampir kena, hampir tapi kena. Tapi Haji memang suka menggunakan emote masa dalam game. Adakah itu psycho? Tak. Awak ajar Scott main tank. Ha, Haji belajar daripada Zod. Haji belajar dari Zod. Okay, sekarang guys, kalau korang datang dulu sana, saya menghajar Scott bermain tank. Zon menghajar Haji bermain Scott. Itu dia, Scott di sepak. Scott masih ada dia punya Hurricane Dance. Tapi tidak menggunakan lagi. Okay, nampak Hurricane Dance menggunakan. Itu seorang Scott menggunakan Hurricane Dance. Dan Toxic berjaya untuk dapat satu kill. Kill kedua, double kill. Adakah ini triple? Adakah main air? Apa benda ni, Raj? Usuk lalat. Dilawan. Toxic. Masuk ke depan, triple kill diberikan kepada Don Toxic aka 4K Fokong Yong. Siapa tu nama dia? Kenapa dia tukar nama ya? Sekarang saya nampak banyak-banyak player tu tukar nama. Dia tak yakin dengan nama dia. Kalau ni kita tengok Ted Lu, habis pasal saya katakan wipe out Andros. Itulah kemenangan untuk pasukan Boss. Kemenangan, orang kata kemenangan yang bergaya ya. Sangat bergaya. Ini okey, sebelum tekan victory tu rasanya Don Toxic lagi sekali dia akan dapat MVP. Tetapi